lama saya saya tak boleh, faham tak? Saya rindu tau tak? Tak ada keluar dengan dia lagi ke? Yang tu tak perlulah saya cakap. Eh, Mr. Pertek. Eh, thank you sahab. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Oh, thank you. Saya rasa awak selalu bagi. Awak selalu support. SA eh. Ni SA apa ni? Oh, ini memang official. Thank you, Safan Army. Nak paus? Nak paus? Luqman Musa love betul. Mestilah saya love. Eh, tadi korang nak, tadi korang nak tengok Gruti eh? Eh, thank you Haikal. Ni, Gruti. Saya akan jaga dia sampai akhir hayat saya. Ah, sedapnya bau. Saya sayang ni Gruti. Saya takkan tinggal. Thank you Aidil Nazim. Thank you. Lala dengar Abil Luqman. Abil Luqman tak ada lah. Mana ada Abil Luqman? Tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Kenapa ada Abil, ada Abil Luqman ke? Abil Mei, Abil Mei. Korang okey eh? Korang? Korang tak rindu Nuha ke? Cuba. Itulah kalau Nuha kadang-kadang kata fikir tau. Nuha sayang, punyalah sayang Gruti ni sampai nak pergi mana-mana pun nak bawa sebenarnya tau. Sebab dia macam ada sentimental value yang macam kita nak bawa dia pergi mana-mana je baru kita rasa macam selamat, benda yang kita sayang ada dengan kita. Tapi Nuha takut kalau Nuha tercicir, Nuha takut dia hilang. Sebab Nuha jenis yang kalau barang hilang, kalau nak cari balik susah, tak jumpa. Tapi macam hari tu ada satu konten tu, korang tengok tak konten YT Luqman yang ada saya banyak kali saya hilangkan Gruti tapi apa tu, tapi Abis mencari dia jumpa, Abis mencari dia jumpa. Kalau saya tu hilang Gruti ni, saya tak tahu nak jumpa, nak cari macam mana dah. Tak nampak tak, saya rindu lah dekat Abis Mei. Rindu tak, tak, tapi tak berkesempatan. Abis Mei watching, Abis Mei ada ke dalam ni? Hai Abis. Ya Allah, Abis Mei tak rindu ke? Saya rindu Abis Mei. Saya harap Abis Mei rindu saya juga lah. Berat tau hati Nuha masa nak tinggalkan AI tu. Tak tak. Berat sangat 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 sangat. Nuha ada Abis Luqman mana? Eh, manalah saya tahu. Saya tak tahu. Nuha nak konten YT, korang stay tune tau. Nuha akan buat konten YT yang gempak-gempak untuk korang. Sekarang ni Nuha tengah cari editor je. Nuha bukan tak nak edit sendiri tau. Nuha reti edit. Kita adalah basic sebab kita pernah sama belajar kan. Kita edit video-video assignment apa semua. Kita tak tahu je basic. Eh, thank you tau korang. Siapa yang bagi gift? Okay, macam ni. Nuha nak buat video yang kualiti dia betul-betul macam kualiti yang cantik. Nuha nak jaga Nuha punya kualiti video tu. Semua video Nuha, Nuha nak, tak nak bagi dia bosan. Sebab Nuha nak editor tu dia highlightkan momen-momen yang patut di highlightkan. Sebab ada sesetengah video yang kalau macam contohlah, kita ambil contoh luar daripada AI ni, contoh. Dia ni buat partnership dengan dia ni. Okay, dalam video-video dia tu, dia punya content, dia punya isi tu, contoh, dia buat lawak. Tapi lawak tu dia patut highlight kan? Dia highlight kan ni maksudnya dia macam letak JJ ke, dia letak macam sound effect ke, macam tu lah patutnya dia highlight kan? Tapi dia tak highlight kan? Jadi benda tu nampak macam flat, macam benda ni kelakar. Tapi dia tak jadi kelakar. Sebab kan cara edit tu ha. So Nuha tak nak lah Nuha, sebab Nuha ni kita bukanlah editor yang macam editor yang handal lagi. So kita kena, memang kena, nak tak nak memang kena refer editor lah. Memang kena editor yang edit. So Nuha nak jaga quality and then Nuha nak nak apa tu nama dia, nak diorang highlightkan benda-benda yang patut di highlightkan. Faham? Detail betul kan? Nuha kalau explain memang Nuha detail. Nuha kalau explain memang Nuha detail. So sebab tu Nuha cakap Nuha ni banyak cakap. Sebab tu Nuha pelik. Bila orang cakap Nuha tak banyak cakap, pelik. Sebab Nuha banyak cakap. Nuha banyak cakap. Explain apa ni? Nuha explain tadi Nuha nak cari editor yang boleh yang thank you Safwan Army. Thank you so much. Sayang Safwan Army. Thank you. Hi Grits.
ni kat cari perempuan kak. InsyaAllah kalau kalau saya jumpa yang perempuan tu bonus. Kalau saya jumpa lelaki saya tak pasal ambil lah. Kalau sebab saya tak kira jantina pun. Jangan risau, jangan risau. Saya takkan flat pun dengan editor. Saya hati saya tetap dekat Abi Lokman. Korang jangan risau. Okay? Okay? Hati saya tetap dengan Luma Musa. Tapi kalau ada editor lelaki saya takkan flat lah. Takkanlah saya nak flat. Yang tadi saya live dengan Ryan tu, saya nak panaskan enjin je. Sebab dah lama kan saya tak ni kan lah. Masalah tu. Masalah kan. Tadi ada. Ada tadi. Nak balik rumah, nak balik rumah, nak balik dah. Masuk hospital mana kak? Tadi masuk hospital. Thank you Safwan Army, I love you too. Comel lah. Thank you korang sampai bagi gift. Sementara Nuhan tengah naik ni, sidai kita orang lama-lama YT pat-pat kekalkan momentum tau. Okay. Okay, tapi betul. Wah. Charming, yeah. Thank you korang. Thank you. Thank you so much kepada korang bagi Nuhan gift. Nuhan tak minta pun gift korang. Korang tak adalah bagi gift. Korang datang support Nuhan. Datang masuk live Nuhan pun Nuhan dah cukup bersyukur dah. Korang komen yang positif-positif pun dah cukup.